Kementerian Keterjaminan Makanan So boleh cerita kat kami sikit tak tentang uh, Kementerian Komunikasi ni berkait rapat dengan Kementerian mana untuk Supaya um, kita uh, rakyat lebih educated um, Ada kesedaran yang lebih baik uh, Supaya apa-apa fitnah yang berlaku Tak direct terus ke Fahmi Fazil lah <laughs> <laughs> So itu soalan saya Ya saya jadi punching bag, favourite punching bag betul, Tapi, betul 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 Dia, dia <laughs> so, tak takpe uh, sebab Sebelah soalan saya, saya bile saya kat sumpah hari tu uh, saya bersumpah depan tuanku yang di pertuan Agong untuk pertahankan perlembagaan dan uh, secara langsung dan tak langsung untuk pertahankan kerajaan ini kalau perlu saya jadi pancing bag, biarlah saya jadi pancing bag. tapi saya tak akan benar kerajaan ini sama ada tumbang ataupun diserang ya insyaallah saya akan uh, sedia untuk hadap keadaan-keadaan seperti itu tak jadi masalah ya saya saya masih boleh tidur lena walaupun minum kopi tengah malam jadi berkenaan dengan isu network speed memang uh, dia ada dua perkara uh, yang saya, sebenarnya tiga perkara. Satu adalah uh, infra roll out. Antara masalah uh, besar yang kita hadapi berkait dengan pelaksanaan program jendela dan juga point of presence. Kedua-dua program ni membantu untuk tingkatkan prasarana fiber dan menara. Tapi yang yang menjadi keutamaan adalah fiber, fiber optic kabel. Uh, kita hadapi sedikit masalah terutama dalam uh, aspek uh, isu melibatkan uh, PBT. Jadi banyak daripada uh, bila projek jendela dan POP tergendala uh, akibat daripada masalah di peringkat tempatan. Kalau kita dapat selesaikan masalah itu dan fiber dah roll out maka secara purata kita akan dapat tingkatkan kelajuan ya uh, untuk network kita uh, tapi Walaupun laju, ramai yang mengadu tentang harga. Jadi pada 1 Mac yang lalu, uh, SKMM telah uh, mengeluarkan laporan tentang apa yang disebut sebagai Mandatory Standards on Access Pricing, MSAP. Ya, Dan ini menetapkan harga borong bagi high speed broadband yang dikurangkan dengan agak mendadak hampir sama seperti apa yang berlaku waktu Gobind Singh dulu menjadi Menteri Komunikasi di mana harga internet akan menjadi lebih murah dan uh, ada pihak-pihak uh, yang menyediakan uh, internet high speed broadband uh, pada uh, uh, secara borong dan mereka telah uh, minta pihak SKMM untuk meneliti beberapa perkara. Alhamdulillah bulan Jun mula dilaksana dan kita jangka dalam masa beberapa bulan harga internet di Malaysia insyaAllah akan mula berkurangan kita pada uh, hujung Mac yang lalu telah uh, mengumumkan uh, uh, package perpaduan bagi uh, high speed broadband mengurangkan harga dari RM89 base price bagi the most basic package ke RM69. Kalau tanya saya sebagai seorang pengguna saya lihat harga yang paling munasabah untuk membantu rakyat uh, menggunakan pakai uh, internet dengan lebih baik dan lebih laju. Uh, nak mengurangkan jurang digital itu terutama di kawasan luar bandar price point dia mesti lebih baik dan saya kalau tanya saya secara personal uh, saya harapkan satu hari nanti kita boleh kurangkan harga internet contoh uh, dari the basic package daripada sekarang RM69 katalah ke RM49 ini sebenarnya akan membenarkan membolehkan lebih ramai rakyat Malaysia uh, untuk uh, menempah package-package dan Uh, secara tak langsung mendemokrasikan uh, internet ya uh, merakyatkan internet bagi saya itu sangat penting so isu internet speed ni berkait rapat dengan bagi sayalah uh, isu uh, prasarana uh, ada aspek-aspek teknikal di situ juga uh, dan uh, kedua kalau kita dapat increase the speed pun sebenarnya sekarang kalau kita lihat dari segi 5G contoh ya uh, kita punya average Uh, speed ialah kalau tak silap saya 340 Mbps. Ya. Sebenarnya untuk 5G kita antara yang terbaik. Ya. Uh, kita sedikit di belakang Korea Selatan. Korea Selatan 420 Mbps average bawah SK Telekom. Tapi bawah DNB kita capai 340 lebih Mbps. Uh, dan uh, saya jangka sebenarnya uh, insya-Allah untuk mobile mobile internet memang akan akan lebih laju dengan 5G tapi untuk fixed line broadband high speed fixed line high speed broadband kita jangka akan lebih lebih laju malah kalau kita tengok sebenarnya TM dah mula melalui Unify offer package untuk 2 2, 2 Gbps ya kelajuan 2 Gbps jadi itu lajulah baguslah tapi mahal jadi slowly nanti harga internet juga akan berkurangan untuk isu uh, komunikasi dan uh, keterlibatan kementerian, sebenarnya masing-masing kementerian ada peranan untuk bagi penjelasan. Cuma, Kementerian Komunikasi dan Digital, terutama Mutahir ini, kita berjaya untuk jadikan dia sebagai satu nerve center. Uh, saya boleh cerita sikitlah. Sebelum pengumuman untuk uh, tarif elektrik, ya ni setengah walaupun ni sebenarnya kerja belakang tabi tapi malam ni saya saya ceritakan sikitlah sebab orang tanya apa apa KKD buat jadi sebelum pengumuman itu dibuat saya pasukan saya pasukan dari pejabat perdana menteri termasuk pengarah Stratcom yang baru dan juga susi akhbar bertemu dengan susi akhbar Enrek ya daripada kementerian tenaga dan sumber asli dan kita bincang apa cara terbaik untuk bercerita tentang isu tarif elektrik. Kerana kita tahu bila diumumkan nanti oleh YB Nik Nazmi sudah pasti anak-anak seluang ni akan memang triggered, akan koyak, akan ambil kesempatan untuk bina persepsi yang salah terhadap kerajaan. Tapi kalau you all tengok sehingga ke hari ini anak-anak seluang gagal nak cari jalan, dia dia tak nampak. Kenapa? Sebab kali ini ya kalau nak tanya macam mana? Ah, inilah. Ladies and gentlemen, the tide has turned. Ya. Yeah. Jadi yeah. kalau kalau kita tengok perang, dalam mana-mana perang antara dua pihak sebagai contoh, akan tiba satu saat di mana perang tu kita ingatkan satu pihak yang akan menang. Tapi sebenarnya pihak yang yang lain yang yang mula menang. Yeah. Dan saya boleh cerita insyaallah ya dengan kejayaan kita mengurus isu pengumuman tarif elektrik tapi kita kena ucap terima kasih juga kepada Salim Iskandar Parpu Kari sebab dia merapu tentang isu bil TNB di Twitter dan fitnah dia itu telah dikantoi oleh TNB sendiri. Salim ni kan saya rasa dia tak takut dosa tau. Nanti akhirat nanti kamu jawablah ya. Kamu jawablah. Ya, dan, dan ini ini saya tak faham nak hujah-hujahlah dengan baik nak serang buat-buatlah kritikan janganlah fitnah ambil tiga bil yang berbeza kemudian dia kata oi tengok kawan saya bil dia dah naik padahal tak ada bukan kawan pun hmm. fitnah itu sebab PN dan fitnah berpisah tiada PAS dan fitnah berpisah tiada <laughs> ya. Jadi saya saya uh, we have turned the tide. Tonton puan, puan Malah, malah hasrat saya, iltizam saya. Apa yang saya akan buat? Setiap malam, dari semalam hinggalah ke insya-Allah hari mengundi. Sekiranya tiada aral melintang, saya akan masuk live. Saya akan buat TikTok live setiap malam. Wow. Dan Baik. Yang tadi sewaktu mesyuarat Majlis Pimpinan Pusat, saya menggesa semua pimpinan untuk memanfaatkan TikTok supaya kita, insya Allah, kita akan ambil alih TikTok ini. Seperti mana kita ambil alih Twitter sebagai contoh. Baik. Facebook, Facebook ni orang macam ikut tak ikut dah lah. Dia macam ah. dah. dah macam Anak seluar dia malas membaca YB. Tak payah risau sangat Facebook. Oh, dia malah baca. Memang malah baca. Okay, Salman last question from Salman. Come on, Salman. Betul, nah, betul. Terima kasih. Saya harap. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Sekejap, ni uh, saya nak dua hari sikit masalah. Sejujurnya so YB, cara dia orang berpolitik sebenarnya buatkan saya agak trauma sebenarnya. Saya takut uh, ada kebencian yang melampau, uh, saya tak nak jadi lah. So that's why I'm here, uh, I'm cuba bagi penerangan ke public sebab saya tak nak generation we, that's origin, We have to do that. Uh, Kita tak nak as so tu i'm here right like now so saya kita memang mengharapkan um, uh, Kerjaan lah untuk membendung isu ni kan jangan uh. jangan risau kita tak kita tidak hanya akan membendung isu kita akan ta tangkap pemfitnah baik, Mark baik. my words the tide has turned dan bila kita teliti bila kita bila kita teliti statistik daripada uh, tiktok pun sebenarnya banyak daripada video uh, Anwar Ibrahim, PMX kita, sekarang ni telah jauh mendahului Muhyiddin Yassin tak payah cakap lah. Tapi jauh mendahului. Saya boleh saya boleh share sikit lah. Eh. Ini ni, ni ringkas je lah. Sebab bateri pun dah nak kong. Uh, lain kali saya kena charge dulu. <laughs> sebelum. <laughs> dalam tempoh tiga bulan Kebelakangan oh, Beli iPhone handphone oh, baru. ada dalam Facebook. Baru lah apa? Real, real. Ya, yeah. Real, real. Ya. Dalam tempoh tiga bulan yang lalu, sebenarnya uh, banyak daripada uh, video dalam TikTok PMX dan uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim jauh mendahului sama ada dari segi jumlah post ataupun jumlah view berbanding dengan Perikatan Nasional. Jadi itu sebab bila konon-kononnya ada gelombang, itu bukan gelombang, tu gelombong. Gelembung. Ya, ha, gelembung. Jadi gelembung kenapa... tak lama lagi nak pecah dah YB, jangan risau. Ya, yeah, sebab ni... Ha, sebab kalau oh. kalau TN letakkan Mat Jemin sebagai poster boy, ha, memang lagi bagus. Lagi cepatlah gelembung tu pecah. <laughs> saya rasa bila saya tengok Mat Jemin ni kan, kadang-kadang bila saya tengok gambar dia tu, kadang-kadang nampak kabur, kadang-kadang tak. Yang kabur tu boleh di di diterangkan tak YB lepas ni agak-agak? Ha, boleh tanya KDN ni? Kan? Oh, okay. <laughs> okay, silakan Saman. Saman, silakan. WB, saya shock je sebab saya nak bagi sahabat Joker ada naik. Uh, saya shock sangat-sangat sebab saya nak tekankan betapa pentingnya macam YB cakapkan tadi isu fitnah tu di TikTok sebab kami hari-hari YB -hari, bergelumang di TikTok ni. Daripada pagi, petang, malam memang kami bergelumang dan kita follow. Kami account, account rela jadi batang pisang YB. Apa-apa ya. ha, fitnah ya. kami dulu yang kena tikam ya. ha. Jangan risau, sekarang ni saya pun datang ke barisan paling hadapan insyaAllah Alhamdulillah, kami semangat sikit ni, general perang yang paling besar General datang perang sama -sama dah main. masuk, ha, jangan main-main Kita sebelum pun sebelum ada je. general perang juga guys ya. ha, Kau ingat tak saya, ada Ingat senyum-senyum tu, dalam senyum-senyum je general perang kami ha, Sambil senyum aja tau Okey sila ha. Salman Sebelum ni kami, saya dan kawan-kawan YB, -kawan ke mana saja walau ni pergi, kami kami buru. Masuk ke dalam room, mana-mana pun kita akan pergi untuk untuk lawan dengan dia orang. Ya. bukan lawan, bukan lawan. Ya, lawan betul, bukan lawan merapu-rapu je, tapi melawan untuk uh, apa yang dia orang cerita kadang-kadang kadang bukan fitnah sangat YB, tetapi tak tak penuh. Dia orang nak manipulate tau, dia orang cerita tak penuh. Dan kita pergi naik situ, kita ceritakan secara sepenuhnya. Cuma saya nak minta kepada YB, saya sangat-sangat tekankan berkenaan dengan fitnah tu sebab ada juga akaun-akaun yang penyawa awam yang di sebaliknya adalah penyawa awam yang memfitnah kerajaan sendiri. Dia dia ni di, dalam penyawa awam dan dia memfitnah kerajaan itu sendiri. Jadi saya rasa itu sangat-sangat tak patutlah kerana dia orang memakai fake account jadi kita tak tahu siapa di sebaliknya. Cuma maklumat-maklumat yang saya dapat memang ada jugalah. Dan kalau boleh YB kerjasama dengan TikTok ni untuk trace orang-orang macam ni dan bawa ke muka pengadilan insyaAllah lah. Cuma berlandaskan undang-undang saya sangat setuju lah. Betul. InsyaAllah uh, Saya akan jumpa Saya akan jumpa TikTok esok Nice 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 Nak ikut kod. Tak payah tak, tak nak tak ajak tak <laughs> Okay Joker cepat Sepatah dua kata Baby nak tidur lah cepat nah, Cepat lah aku nak tidur ni Haa Last -last you all last boleh terus bertempur nice. dengan anak-anak seluang. Ah, ha. kami nak nak ah ha. cepat Joker aku nak cakap, nak cakap cuma sabar sekejap aa uh, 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 first orang tolong balun unify dengan tiktok pasal aku punya mic memang susah memang selalu terputus-putus tolong belasah cakap account joker jangan kacau account joker ni bagi god hati dia putus-putus putus-putus bukan itu bukan masalah tu hmm ke TikTok Guna Kakak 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 nak di sa YB dia tanya soalan tu. Kau ni banyak dosa YB sebab tu dia butuh. Kenapa banyak dosa dia buat pada orang on? Okay, dengar eh. Uh, secondly, oh, adakah YB sebagai ketua penerangan keadilan bercadang untuk menganjurkan satu perbahasan perdana dengan Din Tumpuk dengan Big Boss atau dengan saya tak payahlah dia ni bagi saya sebenarnya platform tu dah ada bila parlimen bersidang sebenarnya itulah saat yang paling tepat tempat yang paling betul terima kasih betul. Tuan Muda you all tengok waktu kita dalam pembangkang. Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai ketua pembangkang tak pernah miss hadir pukul 10 pagi waktu parlimen mula. Tan Sri Mahyadin, saya boleh kira je berapa banyak kali dia datang. Dia ingat mungkin dia masih Perdana Menteri kot. Boleh ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Shuffle sini, shuffle sana. Ataupun, tak, tak, tak. Sebenarnya, sejujurnya, parlimen adalah platform yang terbaik, platform yang paling tepat. Dan Tan Sri Muhyiddin dan juga mana-mana ahli-ahli parlimen seluang, sepatutnya mereka gunakan platform itu. Cuma yang saya paling kesal, dan kekesalan ini sebenarnya telah disebut kepada saya oleh seorang anak muda, waktu saya pergi ke lima di Langkawi, ada seorang anak muda ni dia bantu bawa kereta uh, dan bila saya, saya tanya lah dengan dia saya tahu awak dulu ni awak undi PN kan awak antara yang hey. awak antara yang benamkan a uh, riwayat politik Dr Mahathir sampai dia hilang deposit hi hi dia gelak <laughs> kan kenapa awak pilih ahli parlimen yang ahli parlimen langkawi sekarang ni yang langsung tak perform bila dia bercakap saya tak faham apa sebab dia bercakap tentang isu tu. Sampaikan saya rasa macam Allah. Aduh ahli parlimen Yang Berhormat, kamu bercakap apa ni Yang Berhormat? Kan? <laughs> Jadi dia kata pada waktu itu dia dia rasa dia tak ada pilihan. Jadi bagi saya untuk PRN yang akan datang ni lebih penting daripada 12000 orang pergi tengok si Azri yang kena potong rambut dengan Mahathir yang kena tunduk pijak dengan dengan Mahadir tu dia, dia beli view YB jangan percaya dia beli view ha dia uh -huh. beli view ah uh -huh, tahu uh, atuk saka itu. atuk saka yang sponsor atuk saka yang tu <laughs> tak ada orang pun tengok dia sebenarnya ah uh, dia saja je nak tunjuk kan jadi ha uh -huh, betul boleh a kan. jadi takkanlah tak tiba-tiba YB muncul dia muncul tiba-tiba dah boleh famous balik tak adanya saya tak percaya Dan tu tak ada saya uh -huh. pun tak percaya jadi yang, yang, yang ada dia nak disaung kat tu YB bercakap ya tapi uh -huh. yang saya boleh kata erm um, apa nama ni kalau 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 kita tengokkan uh, yang paling penting sebenarnya bukan bukan jumlah view bukan jumlah uh -huh. yang tonton live yes yang paling penting adalah kita meyakinkan para pengundi masa depan mm mereka uh -huh. di tangan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional di Kerajaan Perpaduan lebih baik berbanding daripada parti anak seluar daripada Perikatan Nasional. Kenapa? Buktinya macam saya sebut tadi. Ada lima perkara sebenarnya. Senang cakap. Ya. Satu, pertumbuhan suku pertama negara kita tahun ini lebih baik daripada yang dijangkakan. Bank negara jangkakan uh, 4 ke 5 peratus tapi rupa-rupanya kita cecah 5.6 peratus. Kedua, kita berjaya kurangkan inflasi bulan ke bulan. Bulan April 3.4% bulan Mei 2.8% menurun. Ketiga, jumlah pelaburan yang masuk begitu tinggi untuk 6 bulan ke belakang ni, jumlah pelaburan 93 bilion ringgit, hampir 100 bilion yang masuk. Pelabur takkan masukkan duit kalau dia tak percaya satu kerajaan ni stabil, dua ada masa depan. Cuba kamu bayangkan, cuba you all bayangkan pas pas ya aduh berapa banyak pelaburan yang dia dah berjaya bawa masuk ke dalam Kedah, Terengganu, Kelantan ya. Jadi kalau kita tengok selepas Mat Jemin keluar khian, uh, ataupun keluar daripada Selangor, Selangor seperti mandi bunga. Ya, di dan dan dan, dan masa depan dia nampak lebih cerah. Berjaya meningkatkan Uh, bukan hanya pelaburan tapi juga uh, jumlah apa ni KDNK kepada negara ya, sumbangan Selangor kepada negara meningkat daripada sekitar 22.6% tak silap sekarang ni dah lebih 24%. Ya, hampir hampir 1 satu, satu per 5. Bermaksud untuk 1 ringgit yang dijana dalam ekonomi negara Malaysia 25 sen datang daripada Selangor ya. Dan ini penting sebab rakyat akhirnya nakkan pentadbiran kerajaan yang dapat menjana pendapatan untuk rakyat, bantu lindungi hak rakyat, tidak bercakap fitnah, tidak menang atas dasar fitnah penipuan, pembohongan, kemunafikan, kefasikan. Ya, dan kita kena ingat kerajaan perpaduan ini terbentuk Datuk Sri Anwar dilantik dengan restu sembilan raja-raja Melayu. Semua raja-raja Melayu. Jadi, yang Zainul Asri sebut sebagai musuh Allah itu adalah kerajaan yang telah diangkat oleh semua Raja Melayu. Zainul Asri, kamu faham tak apa yang kamu cakap tu? Tak apa, kalau kamu tak faham, nanti bila polis panggil, kamu cuba fahamkan. ya. Baik. Dan saya saya berpandangan ya macam saya sebut tadi uh, pertumbuhan ekonomi baik uh, pelaburan meningkat inflasi berkurangan uh, kemudian kita tengok daya saing negara Malaysia lebih baik sekarang daripada dulu naik lima anak tangga kita kedua terbaik di rantau Asia Tenggara selepas Singapura kebebasan media semakin baik memanglah ada orang kata Kenapa sinar harian dah jadi macam uh, sinar harakah? <laughs> Itu persepsi lah, persepsi ya. Tadi saya saya sebut dengan Datuk Usamahudin, ya, owner uh, Karang Craft. kata, Datuk ada ni orang dekat netizen-netizen ni kata sinar harian ni dah jadi macam sinar harakah. Oh, terus dia tersentap. Aduh, saya saya pun saya pun rasa simpati lah sebab ini persepsi umum ya persepsi umum terhadap uh, sinar harian tak apalah itu tu nanti saya percaya boleh boleh dibaiki tapi media lebih bebas ya. dan sebenarnya yang paling penting yang paling mustahak untuk masa depan negara kita perdana menteri serius untuk lawan rasuah tak kiralah di kalangan anggota pentadbiran ke di kalangan penjawat awam ke di kalangan ahli-ahli politik ke sesiapa yang makan rasuah insya-Allah akan ke dalam. Ya, itu janji Datuk Sri Anwar Ibrahim sebab rasuahlah yang telah merosak bangsa kita, negara kita selama ini. Kita selama berdekad-dekad diajar, dididik, dibangunkan dengan sikap get rich quick dengan dasar rasuah. Assalamualaikum YB. YB. Ya. Uh, kalau kita jemput Sir Azri naik atas sekejap boleh tak? ada ke? Kewani nak tidur dah. yang ah. ni saya asli ada kat bawah. Okay, ada kat okay, bawah. Okay. Ha. Boleh tapi so, saya Kewani dah tidur lah. Saya tinggal 8% <laughs> je. <saja>. Ah, <laughs> uh. tak apa dah kita suruh esok esok YB ada ke, ada dengan negara lah. tu. Oh, Boleh tak kami rusuhlah kot. Bagi-bagi rehatlah. Tak apa. Buat, bagi, bagi rehat lah. tak apa. <laughs> Janji saya setiap malam saya akan ada. Tak apa. Kalau tak malam ni malam esok. Kalau tak hari ni hari esok. Jangan risau. Azri kasih. yang kena potong WIB. rambut dengan Dr. Mahathir Az hmm. Bukan Azri apa pukul Bukan apa YB Sebab yeah. dekat room Sir Azri tadi bukan main sedap Tadi dia fitnah PMX Nak juga yeah. dia naik atas ni kan Biar dia tanya dan jawab sendiri tu Dia ni suka fitnah lah YB Bergeram juga dia apa, ada je. Satu. Kita orang ni, berapa orang ada ni Ha, ni Kita dah panjangkan ha. ya, Kita dah panjangkan tak payah. Uh, okay. Siaran dia kepada Pihak berkuasa yang paling tinggi Ya tunggu. Saya difahamkan kertas siasatan akan dibuka ataupun telah pun dibuka. Jadi Azri kamu tunggulah. Ya kamu tunggu. Dan jangan salahkan saya. Saya tak ada minta ban kamu buat. Cuba punya... YB, malam ni a uh, YB tidur awal. Biar kita orang yang pergi belasah si Azri. Si Azri kau jangan jangan keluar ya. Eh. Kau sebenarnya. Tinggal lagi kau nak keluar Kau jangan keluar. Ya ya. Sebab YB menteri ni dia ni menteri. Banyak kerja besok. Engkau ya, tu betul. tak ada kerja. Biar kita betul. orang ajalah layan kau. Lagi. Dia anggap ni. Dia orang cakap saya saya seladri. Saya bukan seladri. Rambut nampak macam sama tapi bukan saya tak ya. Tak tak tak. You all you all bukan faham. Bukan level saya. Bukan level. Tak apa tak apa, YB. YB dah menteri, Tampak YB banyak, menteri. banyak kerja. Biar saya, kita kan je layan. Saya, saya tak kenal. <laughs> ya. <YB> tak kenal betul-betul. <laughs> jadi jadi eh uh, timbesar. <laughs> Insya-Allah malam esok saya akan saya akan uh, kembali. Tapi malam esok kita ada siapa? Ada Adli. Ada Adli. Best. <laughs> ya. tapi insya-Allah saya dah minta semua kawan-kawan setiap malam hingga ke hari mengundi, malam hari mengundi kita mesti manfaatkan ayo gempo. Kita masuk Informasi ke TikTok. Kita masuk ke TikTok, kita sampaikan penjelasan, kita lawan fitnah. Kita bagi anak-anak seluang ini makan sedap-sedap kemudian kita masukkan mereka. Ai bukan masukkan mereka. Okay. Tapi jangan tahu informasi semua. Informasi sikit YB. Reformasi. Reformasi. Baik baik baik. Okey, okay. terima kasih. Assalamualaikum. Okay, YB terima kasih banyak. Thank you. Thank you Selamat YB. membuat kerja-kerja menteri YB. Kerja-kerja saya pun terupa <laughs> ni biar kita orang yang buat. Baik. <laughs> baik, baik, baik. teruskan teruskan. Okay. Good job. Terima kasih. Good job YB. Oh. Good job wei kita okey ha mana si azri naik naik naikkan naik, ah. si azri tu ni okay. Okay. Naik okey azri request request cepat si azri mana saya tak tahu mana satu dia betul azri naik atas <tip> wei papa gomo <kamu>, ni naik atas <tip> naiklah <mana, mana>, <tip> main naik ja, main naik tolong main kau tadi ya mana, kau azri, pergi fitnah ya. pms adalah kan? live kan boleh lah kau fitnah kau perlu <tip> cakap sama seorang-seorang ha main, naik ni atas kalau berani <tip> sangat dalam Selain ni eh bagi tak ni, dalam ni dia tak boleh tak boleh review tau dalam ni. Ha. Oh, oh. Yang ni sekejap, real. Eh, kejap, eh. aku ambil aku ambil uh, tu, um, Apa ni? Papa uh, tu. Power bank. Jap, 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 jap. Kawan-kawan tunggu malam ni special kita nak balon Papa Gomo ni Azri ni bukan main lagi ya. Eh? Naik kan dia naik kan dia. Sekejap, sekejap sebelum Papa Gomo naik Uh, kita ada tetamu ni Oh, ini. Oh kalau macam ni tak payah apa-apa gomo pun tak apa. <laughs> Assalamualaikum YB. <baby. laughs> Itu dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baby. Salam. Ini Kawan baru special. Kawan-kawan yeah, yeah. suruh -kawan masuk. Ah, saya saya sekarang ni tengah minum kopi Begok, dengan Datuk Salim. And, so, Datuk uh, Salim ni kita punya penasihat kan, di Kesan Global Mesra yang menganjurkan program Bakul Bo Rahmat. Oh, terbaik terbaik. Ah, siang tadi kita baru selesai edarkan lebih kurang 1500 Bakul Rahmat di Kampung Datuk Seri Anwar Ibrahim di Cerok Tok Kun. Alhamdulillah. Uyo. Oh dia terus dapat apa bunga api. Wabi naik. Kita nak lagi wabi. Apa terkini ni? Politik terkini ni. Kita nak balut siapa ni? Ah, wabi bakar saya wabi. Ah, politik terkini ni pembubaran lah Dewan Undangan Negeri. Selangor dah bubar. Uh, Kedah akan bubar, Kelantan akan bubar, Negeri Sembilan akan bubar, Pulau Pinang akan bubar, Terengganu akan bubar, Kelantan akan bubar. Dan insyaAllah kemungkinan besar pilihan raya negeri ini akan diadakan sekitar bulan Ogos. Pada uh, tahun ini Jadi kita akan berperang lagi lah Kita akan berperang lagi Tapi perang kita biarlah perang yang kita berhemah yeah. kita, Perang kita ada integriti Perang kita perang berfakta Perang kita yeah. perang ilmu Kalau yeah. kau, tak yeah. aku, kau tak suka kepada aku Engkau tak suka datuk Seri Anwar Ibrahim ni sebab apa Jangan fitnah, jangan adu domba sebab kita negara Malaysia ni kita 65 tahun dah kita merdeka sepatutnya politik kita politik matang politik kita politik sejahtera politik kita politik yang berilmu ada integriti ada rasa tanggungjawab jangan kita rasa nak cakap nak tibai nak fitnah kalau boleh kita tak mahu lagi lah kan. 65 tahun negara kita sudah merdeka. Sepatutnya kita mesti ada rasa tanggungjawab, kasih dan sayang kepada negara kita. Tak kira lah siapa kita. Kita Cina ke Melayu ke India ke Iban ke Kadazan ke. Ini negara kita. Kita kena ada rasa tanggungjawab untuk kasih dan sayang kepada negara kita. Politik, politik. Tapi soal perpaduan kita tidak boleh berkompromi. Sebab itu saya nak nyatakan bahawa perpaduan ni dia perkara nombor satu dalam dalam kehidupan kita. Politik dia jatuh nombor dua. Bergaduh kita macam mana pun, soal perpaduan kita tidak boleh berkompromi. Kalau negara kita ini hancur, negara kita ini musnah, berlaku pergaduhan, berlaku peperangan, di mana lagi kita nak menumpang teduh? Di mana lagi kita nak menumpang kasih? Kalau kita dulu berasal daripada mungkin Indonesia, Datuk Nenek Moyang kita kan, kalau kita balik ke Indonesia sekarang pun, mungkin sedara mara kita, kita tak boleh nak menerima kita setakat dua hari, tiga hari, dia boleh terima kita lah kan, tapi nak tanggung kita seminggu, dua minggu, tiga minggu, empat minggu, lima minggu, sebulan, setahun dan sebagainya, saya rasa mereka tak mampu untuk menampung kita. Jadi pada saya kita jadikan pilihan raya ini sebagai medan kepada kita betul untuk kita menukar kerajaan ke untuk mengekalkan kerajaan ke. Tetapi yang penting kepada kita kita kena ada maruah harga diri dalam kita berpolitik. Mantap, Wadi, mantap. Wajib nak tanya sikit boleh. Apa pendapat YB tentang baru-baru ni ada uh, hebahan poster fitnah dari cakap sebagai pengerusi FELDA. Oh, pasal fitnah yang menyatakan bahawa Yang Berhormat Teresa Kok dilantik sebagai yang pengerusi FELDA. Ya, yeah. ya. Yeah. Kalau tanya saya sebenarnya, saya tak ada masalah. Yang penting pada saya, orang tu ada integriti. Dia ada rasa tanggungjawab. Dia ada rasa amanah. Dia rasa jujur untuk memegang jawatan tu. Pada saya lah, pada saya. Tetapi kita tahu sebab Felda ni dia jaga kepentingan orang Melayu. Sebab apa fitnah, sebab apa poster itu keluar. Dia bertujuan adalah untuk menakut-nakutkan orang Melayu. Sebab nak menjelang pilihan raya ni, mereka dah tak ada isu maksudnya puak-puak ataupun segelintir kawan-kawan kita ni mungkin mereka dah tak ada tadi isu untuk timbai untuk pantai kita pakatan harapan. Yalah betul lah soal berkaitan dengan kekuatan ekonominya ringgit jatuhnya harga barang dan sebagainya. Ini masalah-masalah yang sedang ditangani oleh pihak kerajaan melalui Kementerian Kewangan, melalui Kementerian Ekonomi, melalui Kementerian KPDN dan juga kementerian-kementerian yang lainlah untuk melihat soal berkaitan dengan kelangsungan kehidupan masyarakat dan juga rakyat dalam uh, negara kita ni. Sebab tu saya sebutkan tadi cukup-cukuplah. Kita main politik, sentimen perkauman, agama, bangsa, fitnah, adu domba ni. Cukuplah. Cukuplah yang terbaru ni pula sebab tak sokong parti dia. Dia kata Allah melaknat, Allah membenci. Tak boleh begitu. Contohnya kalau tak undi parti aku, nanti masuk neraka. Pada saya kalau begitu jawapannya di Indonesia, di Indonesia tak ada parti itu. Contohnya kan, kita sebutkan kalau tak undi parti aku, nanti masuk neraka. Di Indonesia tak ada parti itu. Adakah kita boleh menyatakan bahawa seluruh masyarakat dan juga rakyat di Indonesia akan masuk negara kau? Tak boleh. Sebab itu pada saya tak tak boleh, tak boleh dah. Kan? Kita tak boleh dah. Kita kena tolak. Rakyat Malaysia kena tolak dah. Maksudnya, fahaman politik kebencian, adu domba, pembohongan, penipuan, fitnah dan sebagainya. Sebab Allah menganugerahkan akal kepada kita. Jadi kita kena gunakan akal kita ni. Jangan disebabkan persepsi ni. Sebab itu saya nak minta, kita kena semak. Kita kena semak, kita kena kaji dulu, kita kena tengok dulu apa yang yang keluar mungkin di FB, di TikTok ataupun yang uh, sebagainya. Sebab kita rakyat yang sudah bijak, kita rakyat yang sudah matang, kita rakyat yang Allah anugerahkan akal fikiran untuk kita untuk kita berfikir. Sebab itu saya nak nyatakan tadi, poster tu digunakan untuk menakut-nakutkan pengundi Melayu. Sebab Felda ini diwujudkan untuk untuk orang orang Melayu. Dan memang itu tidak benar lah. Itu tidak benar dan disangka lah oleh pihak uh, kementerian. Saya rasa oleh Jabatan Perdana Menteri sebab Felda ini dia duduk di bawah Jabatan Perdana Menteri. Mantap. Okay, okay. okay. Uh, okay. Uh, one last question, uh, saya berpendapat poster fitnah uh, berkenaan saya takut sebagai pengurus kejayaan berjaya menakut-nakutkan menakut orang Melayu sebab ramai anak seluar yang komen, oh memang tak jadi, memang fitnah tapi nanti lama-lama boleh jadi, apa pendapat YB? Saya nak sebutkan begini, Perdana Menteri Malaysia ni orang Melayu. Orang Islam. Yang betul-betul Agung kita pun orang Melayu, orang Islam. Ketua Perlindungan Negara kita ni pun orang Melayu, orang Islam. kan? Ketua Akadat Tentera kita pun orang Melayu, orang Islam. Ketua Hakim Negara kita pun orang Melayu, orang Islam. Dan saya ni pun orang Melayu. Kita jaga insyaAllah kepentingan orang Melayu. kan? Sebab perlembagaan negara menyatakan dengan jelas kan Soal berkaitan dengan Islam sebagai agama resmi kan Hak kedudukan keistimewaan raja-raja Melayu Hak keistimewaan orang-orang Melayu, bahasa Melayu Digunakan sebagai bahasa resmi negara Dan teman-teman dan juga sahabat-sahabat kita daripada DAP pun Dah tanda tangan dokumen Dua tiga kali dah Dah tanda tangan dokumen Yang terbaru ni pun Saudara Anthony Lok Setelah agung DAP pun Menyatakan bahawa Kami DAP Soal empat perkara ni Kita aku Dan kita akan memperkasakan Soal berkaitan dengan Yang saya sebutkan tadi Islam Raja-raja Bahasa Melayu Dan juga hak keistimewaan Orang Melayu Dalam Dalam negara Kita ni Kami ni masih lagi orang Melayu saya ni masih lagi Melayu, orang Melayu. Melayu Kalau kepentingan Melayu Kerajaan yang ada pada hari ini tak jaga Tak tengok, tak pertahankan Tunggu kebinasaannya nanti. Saya, saya akan bangkit untuk lawan. Saya, saya YB, akan bangkit terbaik. untuk lawan di parlimen nanti. Eh, ini ha. dekat ini YB bercakap daripada ni, daripada apa tempat awam ni ha. Dia yeah. boleh lagi kita dengar suara dia. Ya. Yeah. Kan? Right? Ha. Terbaik YB, terbaik YB. Terbaik ha. YB. Ya. Yeah. YB tak balik lagi rumah ni. Daripada ha, ber... mana? Belum saya ada program dua hari ni saya ada program tekun di oh. di Pulau Pinang. ah. Uh -uh. Oh di Pulau Pinang lah sekarang. Ah, yeah. okey okay. okay. YB, Assalamualaikum yeah. YB. Salam. Uh, dulu ramai tak kenal YB ni. Tapi disebabkan YB ni konsisten dan lantang bersuara. Sama yeah. ada dalam don yang terbaru ni dan dalam parlimen. Yeah. Uh, jadi aura ataupun publicity ataupun apa kelebihan yang ada pada YB tu. Uh, adakah ianya sedikit sebanyak memberi satu lonjakan ataupun memudahkan YB uh, untuk membuat kempen apa terutamanya utamanya di apa, PRN Selangor ni sebab konon-kononnya pembangkang ni dia orang ni confident ni nak rampas Selangor ni dia orang tu mungkin tak popular, orang tak kenal tak tahu apa benda dia orang buat tapi YB sendiri saya tengok macam-macam usaha yang YB buat dan uh, apa YB punya confidence level untuk uh, PRN kali ni pada saya khususnya kami di Selangor ni sebenarnya dalam tempoh tiga penggal pemerintahan kerajaan Pakatan Harapan lah di negeri Selangor ni sebenarnya. Kita dah buat macam-macam. Kita dah buat macam-macam. Macam-macam insentif-insentif yang kita berikan kepada seluruh masyarakat dan juga warga penduduk di negeri Selangor ni tanpa kita mengira apa parti, apa warna kulit, apa keturunan, apa bangsa. Apa juga yang penting mereka merupakan rakyat di negeri Selangor, warga di negeri Selangor, penduduk di negeri Selangor, pengundi di negeri Selangor. Kita akan bantu, kita akan satu dan kita akan jaga. Pada saya sebenarnya kita tak risau. Bukan kita nak menabit dadah. Tetapi kita nak menyebutkan bahawa kerajaan yang ada, kerajaan Pakatan Harapan, kerajaan perpaduan yang ada di Negeri Selangor ni kita jago. Soal berkaitan dengan kebajikan masalah rakyat, soal berkaitan dengan infra, soal berkaitan dengan kepentingan kehidupan masyarakat dan juga rakyat di Negeri Selangor. Sebab itu kita tak isau. Dan kita tengok sekarang ini, contoh je kalau kita tengoklah di TikTok sekarang ini ceramah-ceramah yang dibuat oleh Perikatan Nasional sekarang ini terutamanya oleh bekas Menteri Besar Negeri Selangor Datuk Seri Azmin Ali. Tak ada apa kosong. Amir tak berani nak umumkan tarikh pembubaran don. Datuk Seri Anwar Ibrahim pakai capal. Datuk Seri Anwar Ibrahim ni nak jadi apa? Nak jadi pelakon ke? Nak jadi Perdana Menteri ke? Nak jadi pelawak ke? Nak jadi penyanyi ke? Nak jadi pelangi ke? Tak ada. Sepatutnya kamu kena gagaskan sekarang. Soal berkaitan dengan ekonomi. Soal berkaitan dengan pembangunan. Soal berkaitan nak jaga rakyat. Nak bela rakyat. Soal berkaitan dengan pendidikan. Soal berkaitan dengan masalah keselamatan rakyat. Soal berkaitan dengan masalah kesihatan rakyat. Ini sepatutnya. Bukan dua cerita Amir. Kau kena ingat. Aku yang menaikkan kau dulu. Soal naik, soal turun ni. Biasalah. Kalau kita jadi pemimpin pun, kita bukan boleh buat seorang pun. Kan? Janganlah kita berlagak sangat. Kan? janganlah kita rasa kita ni ego sangat. Kita ni hebat sangat. Kehebatan ni hanya milik Allah SWT. Ia cuma dipinjamkan oleh Allah SWT kepada kita. Sebab itu ya, hidup ni ya, kita ya. jangan kita jangan mudah ambil dada. Kena banyak insaf. Kena banyak bersyukur dengan setiap pemberian yang Allah berikan Allah berikan kepada kepada kita. Sebab itu saya ialah ada, kerisauan, ada kerisauan. Sebab itu saya sebutkan tadi, kalau politik ni kita lawan di medan yang sama, di padang yang sama hujah lawan hujah fakta, lawan fakta bukan hujah kita lawan dengan orta penipuan, pembohongan, adu domba, tiupkan sentimen perkauman, bangsa, agama dan sebagainya menakut-nakutkan pengundi kita, terutamanya orang Melayu Islam terancam. Islam terancam. Tapi ustaz-ustaz daripada Kedah, ustaz-ustaz daripada Terengganu, ustaz-ustaz daripada Kelantan, mari tazkirah, mari kuliah, mari ceramah datang di Selangor. selawat Nabi. Ah. Di Kedah. Ah. Contoh semalam. Datang di Selangor. Ah, semalam, Kedah okeynya. Okay Sebab <laughs> itu cukup. Pada saya cukup lah. Kita jangan gunakan agama lah. Macam semalam lah. Ah, saya diminta untuk bercakap soal berkaitan dengan program selawat semalam. Di Negeri Kedah. Yo, kita ucapkan syabas dan tahniah kepada kepimpinan, kepimpinan, kepimpinan yang amat berhormat Datuk Menteri Besar Negeri Kedah, Datuk Seri Sanusi, sahabat dan juga teman baik saya. Tahniah, syabas. Tapi kesudahannya cakap politik juga. Cakap politik juga. ah ha, sebab itu saya rasa cukup-cukup lah, cukup lah. Kan? ah ha, kan? Kita malu kadang-kadang dengan kaum, dengan bangsa yang lain kan. Islam ni kadang-kadang dia rosak disebabkan orang-orang macam ni lah kadang-kadang. Orang-orang ha, kan? Orang -orang macam ni lah yang mempergunakan agama. Tapi bohong, tipu. Contohnya kalau kita tengok pimpinan-pimpinan parti Islam seMalaysia PAS kita tengok kan. Kalau saya nak senaraikan terlalu ramai yang telah didapati bersalah akibat daripada fitnah. Sanusi sendiri pun didapati bersalah bila lawan dengan Datuk Mahfuz Omar. Dulu Dasuki soal berkaitan dengan tabung haji je kan. Ah Tontowi dulu. Kemudian bekas bekas pimpinan PAS sekarang ini merupakan Perstru Jaya. PAS Negeri Perak kan. Dalam kempen pilihan raya sebut dengan jelas. Datuk Seri Anwar Ibrahim ni kalau dia naik sebagai Perdana Menteri nanti, dia akan menghalalkan soal berkaitan dengan LGBT. Ini fitnah yang nyata. Fitnah di siang hari. Ini fitnah hidup. Adakah kita boleh menerima fitnah sebegini? Ya, memang kita tidak bersetuju dengan perlakuan LGBT itu. Memang kita tidak bersetuju. Tetapi kita kena ingat, mereka ini juga adalah manusia. Mereka ini juga adalah merupakan insan. Mereka ini juga adalah merupakan hamba. Kalau mereka sakit, kalau mereka sakit, kalau mereka memerlukan pertolongan, wajib untuk kita memberikan pertolongan dan juga bantuan kepada kepada mereka. Tingkah mereka memang kita tidak bersetuju. Tetapi sebagai manusia, sebagai insan, kita ada hak kepada mereka dan mereka ada hak kepada kepada kita. Saya ingat ah ha, so sebab naik. itu Islam dia rahmatan lil alamin. Islam ni rahmatan lil alamin. Islam ni bukan hanya menghukumnya. Tak undi aku neraka. Tak undi aku nanti bala daripada Allah tak undi aku Allah murka bukan ha, bukan Islam ni agama rahmatan lil alamin agama untuk mendidik manusia tak kira kita Melayu kita Cina kita dia sebab so, Islam ni bukan kepunyaan Melayu je kan kalau kepunyaan Melayu sepatutnya nabi dah turun dah di di kepulauan Melayu ni dah turun dah di di mungkin di Sumatera ataupun di kepulauan Jawa ataupun di tanah Melayu ni tapi nabi turun Ustaz, di, di tanah Arab Ustaz Zainul Asri kata turun kat Gunung Jerai Nabi Adam. Ah, ha yang itu. Assalamualaikum Wei. <laughs> Jangan soalan tak akhir kot eh. Ya, soalan tak akhir. Silakan. Ya. ya. Z bro. Ya. Ya ya. Hai Wei. Baik. Assalamualaikum. Salam warahmatullah. Uh, ah, tu saya nak tanya sikit dengan YB boleh tak? Sikit, okey. Banyak tak boleh. Uh, ah. Uh, ani ah ni YB bertanding tak? Anu Templer. Saya kalau ikutkan bertanding tak mau, tapi kalau bersanding tu mungkin lah. Tapi kalau bini aku dengar ni mampu aku. Oh. Tak ada, uh, bini ada lagi. Sembang. Sembang oh. tak Ah. <laughs> uh. Satu lagi nak tanya YB. Ya. Setuju setuju tak uh, Kalau kalau dan Kasim jadi MB Selangor yang baru? Kalau kalau menang BN? Setuju tak? Saya setuju sangat-sangat Tapi bukan di alam ni lah <laughs> Saya setuju Saya setuju sangat-sangat Datuk Sri Syahidan Kasim jadi Menteri Besar Selangor <laughs> Tapi bukan di alam <laughs> ah, sahabat ni, sahabat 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 ang -ang ni lah sahabat, ha? sahabat baik YB tu Sahabat <laughs> baik YB tu Hah? Sahabat baik YB tu Memang teman Memang memang teman Dan juga sahabat baik saya lah Dia suruh saya duduk Saya berdiri Dia suruh saya duduk Saya berdiri Dia suruh saya duduk Saya berdiri Ah memang dia masih akal lah dengan saya. Tapi kami bersahabat baik di luar. Dia selalu belanja saya makan dengan juga minum kat luar. Alhamdulillah. Haah. Ya eh, itu. Okey, bye bye baby. Bye bye. Assalamualaikum okay. warahmatullahi eh, Kita jumpa lagi baby. Baby suka serangan hendak kami eh? Bye, suka, bye. suka tiba tiba datang. Ha ah, okay. target. Okey. Okey, bye. Banyak bos timur ya ni. Ya. Kalau ni. Ya. View viewer suka mencanak naik lepas baby masuk. Allah, kita sama-sama, kita sama-sama. Kita sama-sama. Ah, Support each other. Ah, sama-sama kita lawan. Okey. Okay, Baby, bye -bye. nak PRM ni web nak PRM ni kena kerap masuk sekejap pun apa macam-macam ni guys, sebab apa okay, kita okay, nak kekal okay, komuniti. Ke okay, Insya-Allah. Insya komuniti. Ke okay, baik, baik, baik. Masih. Assalamualaikum. Okey, Baby. Assalamualaikum. Boleh ramai? Haa, ah, okey, okey. Ha, ah, tak sempat dah lambai abang belakang tu. Okey. Lambai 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 lambai. Okay. <laughs> lambai, lambai. Hmm. lambai, lambai, lambai. lambai, lambai. Lambai, lambai. Lambai dah, lambai. Orang kat sana ah, tak tu, YB tu cepat. Ah. Nanti dia borak. Adik. Lambai, lambai, lambai. <laughs> oh, lambai. Lambai. Ha. lambai. <laughs>

Ha, dan lagi dia komen last minute. Okay. Aduh. Uh, mana dah Sir Azri tadi tak ada dah? Lagi dah? Ya, belah dah. Belah dah. Belah dah. Okay. Ya ni. Ya. Yeah. Hello ya ni. Tadi yeah, saya so... ada tengok itu live Papa Gomor tadi. Dia tadi macam terciduk tau soalan. Ada seorang menanya dia tentang kesnya Anwar Ibrahim dengan Mahdi Muhammad yang pasal anak dia tu. Jadi dia hmm. tak, tak Papa Gomo dah tak boleh nak jawab tapi dia dia ranulah dia pusing-pusing pasal yang yang anu Anwar Ibrahim ada ada bukti dia ya, yang anu siapa tu mengayahkan anak dia. Saya tengok ah, live tu sedap ah, tu. Ah. Dia orang ni nak berbangga Papa Gomo tu 12K. Entah siapa yang tengok Papa Gomo tu 12K. Dia sembang apa nak 12K aku syak dia ni beli viewer lah saya rasa saya rasa dia syak, saya syak dia beli viewer lah sebab kalau korang tengok kan atas kapasiti apa sebab dia dia tu tiba-tiba je muncul uh, muncul lepas tu pula cakap tak apa-apa lepas tu uh, banyak fakta yang sebenarnya kita tak tahu fakta yang dia cakap tu daripada mana lah uh, seriously, head view, uh, boleh jadi juga tak apa, dia punya tak organik kita punya organik ni kita tadi almost 4K. 4,000 pun dah tadi kita tadi. Kita dah 4K organik. dah. Dia sepatutnya TikTok ni view dia organik tau. Daripada sikit naik banyak. Yang dia ni on oh, dia terus beribu. Macam pelik lah. Eh? Itulah pasal. Dia bercakap tu tak ada dia tu tu langsung. Dia banyak-banyak bercakap yang ni. Andaian persepsi. Lepas tu dia banyak cerita dongeng tau. Ah ha, mungkinlah hmm. ada juga lah sikit yang yang binat dengan cerita-cerita dongeng ni. Puan-puan PN ni kan suka cerita-cerita dongeng ni. Cerita tentang neraka, syurga. Yang mengharam apa, mengkafirkan orang apa semua. Cerita-cerita dongeng. Ha, dia orang suka lah. Adalah sikit lah. Mungkin dalam tiga 300 orang je. tiga 300 orang tu dah spam komen apabila beli view tu. Kalau tak komen nampak pelik mm. sangat kan. Jadi tiga 300 orang tu dah tu bantu spam spam komen. kononlah lah terpaling 12k. So kalau di 12k kenapa? Kau nak compare dengan kita orang kenapa? Dah sudah lah. Pergilah sokong yang 12k tu. Tak ha, suruh pun kemana-mana. Itu pelik. Kan? Anak-anak seluar ramai kat sini tau. Anak-anak ha. seluar ramai kat sini. Macam mana dia boleh 12k? Sedangkan tak nak nak seluar ramai kat sini. eh tak Gila, sebenarnya. Tak selain abang abang ke selain daripada si Gomo tu siapa lagi yang dia orang nak banggakan? Yang lain tu eh, uh, si apa uh, Sapika 200 200 view. Ah uh, Mak Badak ah uh, 300 200, 400 view. Kan? lepas tu datang sini beritahu pasal Papa gomok. Eh, korang yang duduk kat sini. Pergilah nak tengok yang 12K tu yang korang sibuk kat sini. Kenapa? Korang pun tak. Tapi, tak ni, kemunculan, kemunculan papa Gomo yang 12K tu, berita buruk buat apa anak-anak seluang yang lain yang bajet-bajet kecil ni yang yang tak ada tak ada apa tak ada dana ni kesian dia orang penat dia orang tau konsisten daripada dulu kan tiba-tiba papa Gomo masuk tenggelam tu nama dia orang Aku rasa sebab tu lah Ratu Cempedak tu dah tak buat lah lagi dah. Kononnya dia bercuti dan sebagainya kan. Ah, ha. Aku rasa dia orang ni dah tak dapat payment dah. cakap apa? Logik dia, apa perlu lagi yang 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 tu kan? Baik, tak baik semua bayaran bagi dia dekat Papa Gomor tu. Ha. Ah, ah, kan? Pelik Abang K. Dia konsisten daripada PRU. Tiba-tiba nak PRN, nak cuti. Eh, pelik ha, kan? Kelakar <laughs> kan? dia ada bawa cerita tentang apa channel doll papa gomo tu tapi dia ada orang tanya dia channel kenapa ah ha, channel doll tu kenapa tak bawa mahkamah kenapa di dimainkan di luar saja waktu itu kan dia kerok di ruang kerajaan kenapa tak teruskan mahkamah Seful kau boleh buat mahkamah kan ah ha, K. dulu pun kau bawa mahkamah tapi kenapa channel doll tu kau tak bawa kau hanya sekadar bermain di media je kan Ha, itu dia tak boleh nak jawab tu. Kenapa tidak diteruskan ke mahkamah? Kalau cukup bukti, kan? Dia cuma nak main persepsi dan fitnah tu berlegar di luar je. Saya pelik kenapa uh, Papa Gomo tu datang kita punya live tadi semata-mata untuk usyak kita. Dah kalau dah 12K, kalau aku yang live ni, kalau aku live 12K, aku tak kisah orang lain uh, 4K. Alah, apa ada 4K betul tak? Uh, tapi, ya Allah. Saya rasa lah, saya rasa itu hanyalah rekaan. Ha. Even lights pun boleh beli tapi kita orang ni pro bono, pro bono ni tak ada kita nak beli macam mana. Kita pun menagih uh, gifts kau uh, konon. Tak guna kan? beli, kalau kau beli macam kau menipu ha. diri sendiri. Kau menipu diri sendiri, kau shock sendirilah. Hmm. Kan macam dulu twitter dia punya like ke facebook, orang boleh beli sekarang ni. Poh banyak ribu Ta orang Tapi itu, itu cara dia nak quick for quick popularity, nak popularity cepat sebab apa? Sebab TikTok ni bukan dia punya gelanggang. Anak-anak muda tak kenal pun dia siapa. Dia ni datang pada Facebook. Nah, eh, kita pun hari tu nak masuk kat TikTok ni pun ambil masa juga untuk orang kenal. Jadi dia nak cepat, itulah cara dia. Ha, eh, tak apalah itu cara dia kan. Yang penting kita ni organic view. Eh, kan? benda kalau dia kata... Kita, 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 betul -betul nak. Itu dia kata dia nak bersara politik. Dia nak masuk tablik je. Dia nak berdakwah kononnya. Kan? Dia buat kenyataan dia nak bergiat dengan dakwah dah. Dia malah dah ambil tahu politik kotor ni. Dia kata dia nak berdakwah. Dia pun ikut tablik. Dekat-dekat masuk waktu sekarang ni. Lepasan tablik boleh buat cerita tentang channel dul. Maknanya selama ini dia ikut tablik. Dia memang tidak ada berkat ilmu dia. Orang yang pergi ikut tablik boleh mencerita tentang liwat fitnah orang. Eh, buang masa bulan, bulan kau selama ni ikut jemaah tablik tau kalau dok cerita fitnah orang liwat ni maknanya tak ada ilmu buang masa je ilmu dia dapat tak ada langsung beri kesan pada diri dia dia keluar berubah tak berubah sama macam dulu balik ya. main fitnah Orang tadi ada tengok tak live dia aku tengoklah aku tahu cerita tadi Oh dia terciduk tu pasal mama channel doh do. do. dia cerita pasal channel doh lah like, macam style dia dia anu ibrahim tu Tadi-tadi wow. kita pasal kece. Abang-abang kita abang -abang abang -abang tadi. Eh siapa yang... nak cakap? Yang semangat okay, dekat sini abang Saiful relax je. Apa benda dah tengok. <laughs> abang Saiful lah paling chill sekali. Aku tak puas dengan abang Saiful. Tak apa, tak apa. Sabar membaca. tak? Membaca. Okay esok membaca. Sempat dia... lagi dia kutuk dia... Yani tu. Aku pun ah, tak puas Yani. Di Berani dah. dia kutuk ha. Yani. Aku dah tulis dekat komen kat bawah tu jadi yani, kick abang saya ke bawah. Aku cakap tulis tu jadi yani, kick saya ke bawah. Ada berani? Tak, tak berani. Tak, tak berani. <laughs> yang ada yang ada 3 3000 sekarang ni jangan lupa malam esok eh? malam esok sama dengan Adam Adli pukul 10. Ya, YB Adam Adli Timbalan Menteri Belia dan Sukan ya, kawan-kawan. Wah oh, best okay. best. Kalau ada Adli tajuk yang paling best ialah rakan muda. Aku tak sebab nak dengar. Oh tadi rakan muda kaki menarik kaki. lah. Pelancaran rakan muda tadi hebat. Meriah. Sambutan anak muda saya cukup betul. meriah lah tadi. Saya suka tengok. Dua ni tak payah menyebuk lah. Kau Biasa. boleh masuk. Eh, eh, seful. kau boleh masuk. Kau Rakan muda lagi. Kembali tak? kambing ni daripada tadi kecil besar, kecil besar aku tengok kembali kambing ni. Kata hey, kau tak, tak, saya minta maaf lah tadi sebab masa Abang Saiful Abang Saiful tengah tanya soalan dekat YB Aku terbaca dekat bawah tu kan Seluang cakap apa tau Eh diamlah bapa kambing Aku macam eh, bapa kambing. kambing Aku tak tahu, aku takut YB ingat aku ketawa kat dia tau Tapi aku baca macam tu Aku dengar diamlah bapa kambing Macam <laughs> <Hey, laughs> Aduh Kesian. Eh, hey, dia tak tahu bapa kami ni <Glalaman> loya. Kan? Ya? Sampai dia kena sama, sama nanti. Okey, tak kata. Tak ada, adil lah. Tadi abang saya pun kata kat aku. Sekarang abang kata kat yang ni, nanti kau pesan dekat dekat YB Mami. Jangan tengok komen. Aku tengok dia tengok komen berkerut-kerut dari dia. <laughs> tak dia tak biasa live macam tu jadi orang yang tak biasa live ialah nak tengok muka sendiri dan pada sama terbaca komen memang saya first first saya um, mula apa mula live pun memang terganggu tahu kita nak jawab kalau kita baca komen sebab tu saya saya matikan komen sebentar lepas saya matikan komen kejap dia dia baca flip kamera tu sekejap dia off sekejap dia off dia kata kenapa komen tak keluar <laughs> Lepas tu, saya hidupkan balik komen sebab saya tengok view drop. Saya tengok view tu drop, jadi saya buka balik komen. Ha, jadi kalau kita tutup komen, sebenarnya view drop. Daripada 2.5 jadi 2.1 je. Lepas tu saya buka balik lah ha, komen. Hmm. Apa saya pun jangan marah Ya, ya, ya ni. Kalau dia orang maki-maki kat bawah pun, at least yeah. dia orang stay kat sini. Dia orang menambah viewer kita dan dia orang yeah. dengar yeah. juga apa yang apa yang menderi cakap tu. Ha? Ah, dong menggoda apa Facebook pula? Facebook. Oh, dah dah pujuk tu. Dia <laughs> buat relax, dia <laughs> buat kering nampak Facebook. Kan. Kita pakai fokus-fokus. Baik. <clears throat> Okey, teruskan dengan penerangan. Silakan sama Udang. <laughs> Tiba -tiba aku pula. <laughs> Tiba-tiba aku. Kau lah. kau kan suka <laughs> ekonomi zaman se Bagi ulasan tentang ekonomi sekarang. Ha. Kau kerumih apa? Pelak gambarlah satu cuba aku boleh. Tadi tiba tadi dengan aku lah. tadi. Tak belum lagi komunikasi. Tiba Wabi Wabi Sani Hamzan. Tak tahu motor ekonomi. Awal, awal pagi ni tajuk berat sangat <tid> ekonomi <kerumih> terus. Okeylah. Okey, okay, sekarang <tid> okay. okay, okay, ni aku tengok di antara modus di pas, dia suka tembak pakai peluru kapur. Contohnya perkara-perkara yang memang tak ada kena mengena dengan negara tetapi yeah. bila dia tembak itu dia sedikit sebanyak mengganggu kita punya momentum. Contohnya macam kita dalam live ni kan, kita tengah buat penerangan, tiba-tiba naik anak seluang kononnya nak tanya soalan tapi tak buka, tak bercakap dan sebagainya. maknanya mengganggu momentum. Contohnya yang terbaru uh, iaitu isu berkenaan dengan kononnya apa PMX ni uh, buat harassment dan sebagainya, berkenaan dengan tanya nombor telefon pun dia kata harass. Okay, itu satu. Kemudian berkenaan dengan uh, yang tadilah apa tu apa fitnah yang dibuat ke atas Afelda uh, kemudian a uh, diorang upkan poster berkenaan dengan tiga tiga apa tu tiga amanat hadi dan sebagainya bagi aku mereka sengaja plan apa peluru-peluru kapur macam ti, macam ni me, dan mereka susun supaya apa mengganggu momentum kita terhadap apa kejayaan uh, kerajaan Uh, banyak apa berita-berita contohnya hari ini kan berkenaan dengan rakan muda Cerita rakan muda tenggelam Ditenggelamkan oleh dengan apa Isu yang dinaikkan oleh muda tu Yang si Amira ke apa ke nama tu kan Aku Amir rasa Asha. macam wow Ini memang satu benda yang diorang rancang ha, Itu jelah aku punya uh, Lambung lah kalau kawan-kawan nak sambut Baik. Apa pendapat rakan-rakan ya. Abang Saiful apa pendapat abang Saiful tentang muda ni Relevan lagikah berada kita bekerjasama dengan satu parti yang tak tahu nak uh, berke, uh, Macam tak ada kesepaduan ni uh, First of all Saya dah tengok uh, video apa yang dia kata apa sexual harassment tu Satu benda yang bodoh lah Dalam muda pun ada ramai lawyer It has nothing to do with sexual harassment Datuk Sri Anwar hanya make a joke a, simple, a, a very harmless joke Dia kata kalau saya muda Saya minta dah nombor telefon Bukannya Saya nak nombor telefon Atau tolong bagi nombor telefon um, These people Dia orang ni The remnants of a Atok punya Pemuja ni They have no issue at all at the moment Nak menumpang kasih sayang pada PH PH tak layan nak menumpang kasih sayang pada Amnu pun Amnu tak layan Nak menumpang kasih sayang pada PN pun tak layan Jadi dia create issue yang basically a non-issue pun Budak tu pun gelak, semua orang gelak Dia cuma kata, ha, contoh dia lah, contoh dia, okey so, Kalau saya muda, saya dah lama minta nombor UMI ha, Contoh macam tu, is that a sexual harassment? It's a just a harmless joke Ha, nah, itu je. Dah macam tak ada isu lain. That's Entang -entang very uncalled for ni, lah. Boleh lah. Kalau yeah, untuk ada sesuatu harassment, aja. kita suruh dia buat laporan polis terhadap uh, PMX. Ah, apa benda lah bodoh lah. Saya lihat setelah setelah dia uh, bila mesyuarat kerajaan paduan dan muda tidak dipanggil kan dia kat kalilah uh, Said Saddiq ni sebut dan saya tengok selepas itu dia banyak menyeranglah kerajaan dengan dengan serangan dia tu Anwar akan uh, lembut dengan dia kan Anwar akan mengalah dengan dia ya sebenarnya dia juga yang silap suatu so, orang mendatangkan ni kajian paduan tu, dia tak mau pergi dia tak mau pergi sama juga masa kita buat MOU dengan Ismail Sabri dulu muda tak mau terlibat dia sentiasa melarikan diri dia tahu daripada perancangan kita ha. sama buat kajian paduan dia tak pergi mana dia nak duduk tengah-tengah kalau boleh nanti dia takut kalau kajian ni tumbang naik kajian baru lah, dia boleh tumpang jadi dia cuba di, di situ dan saya tengok uh, memang dia tidak memang patutlah Anwar tak layan dia. Pasal orang macam ni yang diragui kesetiaan dia. Yang patut dia akan jadi meroyang gitu. Hmm. Kalau nak fikir dari segi tu, eh hey, lagi banyak kenyataan Nek Ammar tu kau tengok tentang perempuan ni lagi banyak. Boleh jadi bini lah dia sebut. Macam-macam. Lagi, eh. lagi uh, apa seksis. Hmm. Syed Saddiq tu sendiri pun ber beberapa kali berkelakuan seksis. Ha, yang ketua yang tu, yang tu sendiri. Tadi tu. Duduk dalam tab, buka baju pakai. Pakai baju seluar pendek ketat. Apa semua. Nak ikutkan lagi lah kan. Tapi kita tak jadikan moda benda tu. Tapi kau sebagai adun yang muda. Eh kau, cik, kau nampak PMX yang itu saja Kebaikan lain pernah tak kau puji. Apa yang dia buat pada anak, anak muda. Tak pernah kau puji. Kau pergi cari yang itu. Mana memang sengaja kau nak tekan PMBX ini dalam supaya terima muda duduk dalam. Dalam sesi yang berjam-jam antara PMX dengan student, tidak ada satu pun uh, per, perbincangan, penjelasan, persoalan yang wujud dalam uh, sesi tersebut yang di komen. Yang dia komen, sexual harassment. Aduh, tak, abang abang saya pun satu lagi banyaknya fitnah-fitnah uh, yang dibuat oleh um, Perikatan Nasional ni dia macam tak ambil kisah pun kan. Dia tak ada membantu langsung kita ni untuk counter ke untuk defend ke. Tiba-tiba dia keluar dengan statement yang macam ni. Ya, yeah, ya yeah, betul. Saya setuju yang ni. Bagi betul. saya, parti muda ni bagi saya agak mengecewakanlah eh. Sebab uh, dengan kekuatan yang mereka kecewakan. ada. Dengan kekuatan yang mereka ada sepatutnya mereka menunjukkan muda tu satu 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 apa nak generation yang strong yang berwawasan ber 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 tinggi so dengan mereka berperlakuan macam ni kepada public uh -huh. dia menunjukkan parti muda ni sebagai parti yang sikut merenggek and parti yang manja muda yang manja bukan muda